A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma wasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia kepada kita semua. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, insyaallah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl yang mana hari ini kita akan membincangkan ayat 80 sampai 81. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا تَسْتَخِفُّونَهَا يَوْمَ ظَعْنِكُمْ وَيَوْمَ إِقَامَتِكُمْ ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Allah menjadikan rumah-rumah bagimu sebagai tempat tinggal. Dan Dia menjadikan bagimu kemah-kemah dari kulit haiwan ternak yang kamu merasa ringan membawanya pada waktu kamu bepergian dan pada waktu kamu bermukim. Dan dijadikannya pula dari bulu biri-biri, bulu unta dan bulu kambing, alat-alat rumah tangga dan kesenangan sampai waktu tertentu. Dan Allah menjadikan tempat bernaung bagimu dari apa yang telah Dia ciptakan.
Dia menjadikan bagimu tempat-tempat tinggal di gunung ganang. Dan dia menjadikan pakaian bagimu yang memeliharamu dari panas. Dan pakaian baju besi yang memelihara kamu dalam peperangan. Demikian Allah menyempurnakan nikmat-Nya kepadamu agar kamu berserah diri kepadanya. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kembali Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita kepada nikmat-nikmat-Nya. Maka surah An-Nahl adalah surah An-Ni'am. Surah yang Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita kepada nikmat-nikmat-Nya. Yang secara umumnya nikmat itu terbagi kepada dua, nikmat hissi dan nikmat maknawi. Nikmat hissi, nikmat yang dapat kita rasa dengan salah satu panca indera kita. Yang kita dapat lihat, yang kita dapat dengar, dan kita dapat raba. Maka itu adalah nikmat hissi. Dan nikmat maknawi pula adalah nikmat yang kita rasa dengan hati kita, dengan perasaan kita, dengan jiwa kita. Adalah nikmat hissi. Maka nikmat maknawi Allah Subhanahu wa taala sebutkan di antaranya yang paling penting dan utama adalah iaitu nikmat hidayah yang sudah kita bincangkan di awal dahulu. Dan disebutkan nikmat hissi begitu banyak. Begitu banyak. Ya. Untuk apa tuan-puan dan saya? Untuk kita menyedari nikmat maknawi. Yang hissi yang kita lihat untuk kita merasakan nikmat maknawi dan menyedari nikmat maknawi. Maka Allah sekali lagi pada ayat yang kita baca hari ini, iaitu ayat 80-81, menunjukkan kita dan mengingatkan kita kepada nikmat hissinya. Nikmat yang telah diberikan kepada manusia. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di antara nikmatnya itu, satu adalah rumah sebagai tempat tinggal. Allah beri manusia rumah tempat dia tinggal. Dan Allah bagi idea kepada manusia bagaimana membuat rumah dengan lebih cantik, lebih kemas, lebih menjamin ketenangan dan ketenteramannya. Menjamin keselamatannya. Maka berbagai macam rumahlah dibuat oleh manusia. Dari rumah kayu sampailah ke rumah batu. Ya. Bahkan sekarang ada rumah besi pula. Ya. Tak pakai batu Ustaz, tak pakai kayu Ustaz. Semua besi belaka. Dengan simen-simen. Ya kan? So, Alhamdulillah. Ketahuilah saudara filah, itu adalah di antara nikmat Allah yang Allah berikan kepada manusia. Tak kisahlah sekarang tuan-puan, rumah tempat tuan-puan tinggal itu rumah sewa ataupun rumah yang merupakan milik tuan-tuan puan-puan sendiri. Dan di antara satu nikmat yang lebih sempurna lagi tuan-puan rasa apabila rumah tersebut memang dah jadi rumah tuan-puan, milik tuan-puan. Ya. Tuan-puan jadi owner kepada rumah tersebut. Dan bukan setakat itu Ustaz, saya ada beberapa rumah Ustaz. Rumah sewa rumah sewa di sana, rumah sewa di sini, sehingga saya dapat income dari rumah tersebut. Ketahuilah tuan-puan, makin berganda-ganda nikmat yang tuan-puan dapat. Yang pada asasnya adalah nikmat Allah bagi kepada kita adalah rumah untuk kita tinggal. Sekarang rumah tuan-puan sudah tuan-puan jadikan asbab untuk bertambah rezeki tuan-puan kasihan. Masya Allah. Ya. Lagi banyak nikmat Allah yang Allah tuan-puan dapat. So, saudara fillah yang dikasih, rumah di antara perkara yang Allah anugerahkan kepada kita dan merupakan satu nikmat. Sehingga Rasulullah SAW pernah menyebutkan bahawasanya di antara asbab seseorang itu boleh bahagia, apa dia? Min sa'adatil mar'i, kata Rasulullah. Di antara asbab yang boleh mendatangkan kebahagiaan kepada manusia, satu, al-jarus salih. Iaitu jiran yang baik.
Jiran yang soleh. Jiran yang kalau tuan-puan nampak dia, tuan-puan rasa jealous dengan amal ibadahnya sehingga tuan-puan terdorong untuk melakukan kesalehan juga. Tuan-puan dapat jiran yang rajin majlis ilmu dan dia ketika keluar dari rumah tersebut, ya Allah, teringat tuan-puan, sebenarnya ada majlis ilmu. Jiran yang baik itu di antara punca yang boleh mendatangkan kebahagiaan kepada kita. Kalau tuan-puan ada tu, bersyukurlah tuan-puan kasih sekalian. Maknanya sebahagian daripada punca kebahagiaan tuan-puan ada. Maka pada zaman dahulu tuan-puan kasih sekalian, ada orang nak terpaksa pindah rumah. Dan ketika nak pindah rumah tersebut, dia jual rumah tersebut. Dia jual rumah dia, dan ketika ditanya oleh orang berapa harga rumah awak ni, maka disebutlah harga rumah itu dengan harga yang jauh daripada harga pasaran tuan-puan. Daripada market value. Kita letaklah market value dia tuan-puan 500,000 tapi dijual 1 juta. Maka orang bertanya, kenapa awak jual rumah awak dengan harga ini sedangkan market value hanya 500,000 saja? Maka dia kata, kalau awak duduk di sini, memang harga rumah 500,000 tapi harga jiran saya yang baik itu kalau awak duduk dengan dia, kalau awak berdampingan dengan dia, insya-Allah awak akan dapat kebaikan. Dan sebenarnya 500,000 lagi itu tak cukup untuk menilai jiran saya itu. So, jiran yang soleh merupakan satu anugerah Allah, menjadi asbab untuk kita bahagia di dunia ini. Ingat tuan-puan kasih sekalian, kita ada kebahagiaan muqayyad nama dia. Dan ada kebahagiaan mutlaqah. Sa'adatul mutlaqah dan sa'adatul muqayyadah. Sa'adatul mutlaqah itulah kebahagiaan di akhirat. Yang mana di akhirat tersebut kita bahagia bukan disebabkan apa-apa. Memang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala perasaan bahagia tersebut. Kita tak perlukan something untuk kita bahagia. Tapi di dunia tuan-puan yang kasih sekalian, kebahagiaan kita lah sa'adatuna sa'adatun muqayyadah. Kebahagiaanlah kebahagiaan yang terikat, yang bergantung dengan sesuatu. Kita baru bahagia kalau dapat jiran yang baik. Apa lagi tuan-puan? Kita baru bahagia tuan-puan, wal markabul hani'. Dapat kenderaan yang selesa. Masya Allah, kalau tuan-puan ada kenderaan, dan kenderaan itu bukan hanya setakat boleh menggantung tuan-puan, dalam kenderaan tuan-puan terasa selesa, aman, tenang, tentram, kan? Ya Allah, itu merupakan asbab daripada kebahagiaan tuan-puan. Dan itu nikmat. Ya. Sebenarnya tuan-puan, dengan motor kapcai kita dah patut bersyukur sebab Allah dah bagi kita kemudahan untuk kita bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Dan tuan-puan bukan hanya dapat motor kapcai tuan-puan dapat kereta lagi. Dan kereta tuan-puan bukan calang-calang kereta, kereta mahal pula tu. Ini Continental car, Ustaz. Ya. Apa ni Continental car ni? Kereta mahal kan? Dari import, dari luar kan? So tuan-puan dikasih sekalian, dah tuan-puan Continental tuan-puan dengan harga yang paling mahal pula tu. Ya Allah tuan-puan, sehingga kalau tuan-puan balik kampung walaupun beratus kilometer tuan-puan relax je macam duduk dalam rumah kan. Masya Allah, ini satu nikmat yang besar yang Allah bagi pada tuan-puan, dan tuan-puan perlu bersyukur. Dan dia semestinya menjadi asbab untuk tuan-puan dapat bahagia di dunia ini. So, ini sa'adatul muqayyadah. Kebahagiaan di dunia adalah kebahagiaan yang terikat dengan suatu. Bergantung pada suatu. Bergantung dengan apa lagi tuan-puan? Dalam riwayat ini ditambah satu lagi. 3 baru. Wal maskanul wasi'. Iaitu rumah yang luas. Ya. Masya Allah. Kalau tuan-puan dapat rumah yang luas, ini merupakan satu nikmat Allah yang semestinya mendatangkan kebahagiaan pada tuan-puan. Tapi ada juga orang tuan-puan, rumah banglo besar luas tuan-puan. Tetapi tak bahagia juga Ustaz. Itu masalah hati tu. Masalah dalaman dia. Maka dalam hal ini tuan-puan, dia membersihkan hati dia balik.
Yang kita maksudkan dengan kebahagiaan yang di sini adalah asbab-asbab dia yang boleh membantu kita untuk bahagia. Hadis ini tuan-puan diriwayatkan oleh dan disebutkan oleh Syekh Al-Albani sebagai hadis yang sahih. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW pernah bersabda, arba'un minas sa'adah. Kalau tadi 3 ya kan? Dalam riwayat lain dikatakan bahwasanya ada 4 yang menjadi asbab kepada kebahagiaan seseorang. Apakah itu? Ditambahkan di sini tuan-puan dan dia dijadikan bahagian yang paling awal, wal mar'atus salihah, yaitu isteri yang soleh. Kalau boleh kita balikkan juga adalah yaitu suami yang soleh. Ya. Suami ataupun pasangan yang baik, tuan-puan, pasangan yang soleh yang mengajak kita kepada kebahagiaan dunia dan akhirat. Rajin beribadah, ya kan? Rajin majlis ilmu. Saya jumpa tuan-puan dan kasih sekalian, ramai di antara tuan-puan yang mana dapat pergi majlis ilmu berpasangan. Ya. Suami pergi, isteri pun pergi. Isteri pergi, suami pun pergi. Masya Allah, tuan-puan dapat nikmat. Tapi ramai juga saya mendengar tuan-puan dan dikongsikan dengan saya mengenai bagaimana perasaan sedih seorang isteri yang mana dia rajin majlis ilmu tetapi suaminya rajin pergi golf saja. Pergi apa nama itu benda-benda yang lara saja. Saya ajak majlis ilmu ustaz tetapi dia macam segan. Ya. Saya ajak dia belajar mengaji, dia kata lidah aku dah clue dah, dia kata. Keras dah macam besi, dia kata. Tuan-tuan dengan saya, kalau tuan-puan dapat pasangan yang soleh, yang satu misi, visi dalam hidup tuan-puan, maka bahagialah tuan-puan sekalian. So, wal mar'atus salihah, ini di antara punca kebahagiaan manusia. Dan yang kedua kata Rasulullah ialah wal maskanul wasi'. Dalam hadis ini disebutkan balik iaitu tentang rumah, tempat tinggal yang luas. Ya. Ustaz, rumah saya kecil saja Ustaz, tapi saya rasa saya bahagia. It's okay. Ini hanya di antara je. Tak semestinya ini menjadi asbab bahagia seorang. Kadang-kadang semua ini tak didapatkan orang tetapi dia tetap bahagia juga. Sebab apa? Dia bahagia dengan cara yang lain. Ya. Pasangan tak baik tetapi dia boleh cover dengan sesuatu yang lain menyebabkan dia bahagia. Maka apa yang boleh cover tuan-puan? Nikmat-nikmat yang lain Allah bagi pada kita. Dah disebutkan sebelum ni. Kalaupun tidak dapat benda ini tuan-puan, tuan-puan dapat mungkin anak beranak yang ambil berat, ya kan? Adik-beradik yang sayang dengan kita, mak bapak yang perhatian dengan kita, ya kan? Kalau tak pun sahabat-sahabat, kawan-kawan yang soleh dan baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, cari asbab kita untuk bahagia, ini hanya di antara dia saja. Ya, iaitu pasangan yang soleh dan tempat tinggal yang luas, wal jarus soleh, dan lagi diulang berdasarkan hadis ini adalah yaitu jiran yang soleh, jiran yang baik, jiran yang kalau kita tengok dia semangat kita nak melakukan ketaatan, Masya Allah. Ini satu nikmat yang besar yang perlu kita syukuri tuan-tuan. Dan yang keempat, wal markabul hani. Lagi-lagi diulang iaitu tentang kenderaan yang selesa. Tuan-puan dapat kenderaan yang selesa, maka tuan-puan sudah mendapatkan asbab-asbab kebahagiaan. Mungkin di antara tuan-puan dapat yang 4 ni semua, bersyukur. Di antara tuan-puan mungkin hanya dapat 3 saja, bersyukurlah. Mudah-mudahan dengan bersyukur tersebut tuan-puan, Allah akan tambahkan jadi 4. Dan insyaAllah kalau tuan-puan bersyukur dengan yang 4, Allah akan tambahkan jadi 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dia tambah benda lain yang menyebabkan kita makin bahagia, makin banyak asbab kebahagiaan yang kita rasakan. Baik. Dan tuan-puan ketahuilah bahawasanya ada 4 asbab asyaqa. Asyaqa ini apa tuan-tuan? 4 sebab penderitaan ataupun kesengsaraan, kesusahan seseorang. Apakah yang 4 tersebut? Kebalikan daripada 4 yang membahagiakan tadi, iaitu al-mar'atus su', iaitu pasangan isteri yang perangai buruk, perangai mengumpat
memfitnah, cari pasal dengan orang lain, menyebabkan kita tak ada hal menjadi banyak hal jadi dia. Kita tak ada masalah jadi banyak masalah jadi dia. Adalah masalah kita pun ada ditambah pula dengan masalah dia, kan? Masalah yang dibuat-buat, semestinya masalah itu tak ada wujud. Ini pasangan, tak kira suami, tak kira isteri, ini merupakan di antara asbab yang boleh membawa kepada kebahagiaan pada kita. Ustaz, saya bukan jenis orang suka berhutang sebenarnya, tapi pasangan saya ni Ustaz asyik nak berhutang ya, pinjam sana, pinjam sini, last-last orang cari saya juga. Mana suami awak? Hutang dia tak bayar lagi. Pening kepala saya Ustaz. Tuan-puan dan kasih sekalian, ini di antara ujian yang menyebabkan kita susah hati, menyebabkan hilang salah satu punca kebahagiaan kita. Dan tuan-puan dan kasih sekalian, yang kedua yang akan menjadi asbab kepada penderitaan dan kesusahan kita adalah wal jarusu, jiran yang buruk, jiran yang perangai tak elok. Ini dapat jiran seperti itu, jiran yang suka cari pasal tuan-puan. Kita tak ada apa-apa, dia cari pasal. Kadang-kadang sengaja dia letak sampah depan rumah. Ada seorang mengadu kepada saya jiran Ustaz, dah saya bersihkan halaman rumah saya, di depan rumah saya tu tiba-tiba dia buang sampah dia. Padahal tong sampah ada depan rumah dia kata. Sengaja nak buang di tempat saya tu, dia kata. Dah saya terpaksa kutip balik. Jiran yang buruk tuan-puan. Wa'iyadzubillah, semoga Allah lindungi kita daripada ni semua. Dan tuan-puan dikasih sekalian, kalau tuan-puan dapat jiran seperti ini, tuan-puan carilah rumah yang lain. Tempat yang lain yang mungkin tuan-puan boleh selesa. Ingat kita cerita tentang lebah kan. Lebah kalau memang tempat sebut tak kondusif, dia pergi tempat lain. Dia tak ada masalah. Dan tuan-puan dikasihkan, perkara ketiga yang boleh menyebabkan kita berada dalam kesusahan adalah iaitu wal markabusu, kenderaan yang buruk. Arti kata tuan-puan, kenderaan yang tak selesa, kenderaan yang meragam, cari pasal, ya kan? Baru 2 minggu lepas repair, sekarang dia rosak balik. Dan dah kita repair ini, rosak yang lain pula. Ya Allah, ya kan? Tuan-puan ada menghadapi situasi tersebut, jual ajalah kenderaan tu, tukar dengan yang baru. Jangan duk pening sangat. Masalah tak ada duit Ustaz. Fikirlah macam mana nak dapatkan. Tuan-tuan kasih sekalian, dan yang keempat menyebabkan punca kesusahan kita adalah wal maskanu dayyiq, iaitu tempat tinggal yang sempit. Ini sabda Rasulullah SAW menyebabkan oleh Al-Hakim. Dan Albani mengatakan dia adalah sahih. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, jadi ini nikmat yang Allah bagi pada kita di antaranya adalah iaitu rumah. Ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada awal ayat 80 tersebut. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah yang menjadikan rumah-rumah kamu itu sebagai tempat tinggal daripada rumah-rumah kamu. Sakanan pada asalnya tuan-puan boleh memberi makna kepada iaitu sakinah, ketenangan, ketentraman. Rumah sepatutnya seperti itu. Bukan hanya melindungi kita daripada panas dan hujan, tetapi dia juga melindungi hati kita daripada kegelisahan, gundah gelana. Semestinya seperti itu. Maka rumah boleh menjadi asbab kebahagiaan kita. Maka jagalah rumah kita agar menjadi rumah yang bahagia kita. Maka ada istilahnya apa? Baiti jannati. Saya doakan tuan-tuan puan-puan semua mempunyai baiti jannati ini. Rumahku syurgaku. Balik rumah itu memang rasa kita aman, tenang, damai, bahagia. InsyaAllah. Sehingga kita tak terfikir nak keluar sangat. Ini tuan-puan dan kawan-kawan, ni tak selalu nak teringat keluar saja. Okay. Kak Syarifah kata, kadang rumah kecil Ustaz tapi bahagia. Itu saya kata adalah ia hanya sebahagian asbab saja. Dia bukan semestinya itu yang menjadi sebab. Yang paling mempengaruhi sebenarnya nanti pada kebahagiaan kita adalah iaitu syukur dia tadi tu.
Seorang apabila dia bersyukur, tuan-tuan, dia akan rasa bahagia di mana pun juga. Campak ke mana pun juga, dia akan rasa bahagia nanti. Dia tak ada masalah, rumah kecil, rumah besar. Bahkan sekarang, tuan-tuan, bunda-bunda saya, kakak-kakak saya yang mulai dah umur 60 ke atas, dia kata, justru Ustaz, umur-umur sekarang ni kita nak cari rumah kecil je. Satu bilik je cukup lah, dia kata. Yang mana boleh kita kemas, dia kata. Ini rumah sebesar gedabak, besar sangat sehingga tak larat nak kemas, dia kata. Dahulu memang seronok lah kita dapat kemas, kita dapat bersihkan. Sekarang dah tak bersihkan lagi dah. Lagi saya rasa tak sedap hati, dia kata. Lagi saya merasa merana melihat rumah yang bersepah-sepah ini, dia kata. So tuan-puan sekalian, ini sebenarnya hal ini sangat sangat subjektif, sangat subjektif. Berbeza orang, berbeza kecenderungan dan keinginannya. Tapi pada asasnya semua ini membantu kita untuk meraih kebahagiaan, dimudahkan urusan kita. Terutama tuan-puan kita ketika anak-anak kita masih kecil, kan? Anak-anak ramai pula tu, masing-masing nak bilik, kan? Maka tuan-puan dapat rumah yang cukup bilik tersebut sehingga anak-anak bajunya, ada tempat tinggalnya, ada tempat bajunya, kan, ada tempat bukunya, tak bersepah-sepah masuk rumah, bukan main tenang hati kita. Saya secara peribadi tuan-puan, selagi tak bersih tempat ini, tak ada mood nak buat sesuatu, tuan-puan. Maka kalau nak buat sesuatu, bersihkan dulu, kemaskan dulu, barulah keluar idea-idea dan minat untuk berbuat ataupun melakukan perkara-perkara produktif lagi. Ingat tuan-puan, lebah suka tempat yang bersih. Maka kita pun usaha untuk menjadi orang-orang yang bersih, tuan-puan. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, maka untuk itu Nabi mengajarkan kepada kita, tuan-puan, satu doa agar Allah berikan tempat tinggal yang baik ini. Tempat tinggal yang luar ni. Kalau rumah tuan-puan kecil dan tuan-puan merasa itu menghalang kebahagiaan tuan-puan, tuan-puan berdoalah dengan doa ini, iaitu bunyinya Allahumma ghfirli dhanbi wa wassi'li wasi' fi dari wa barik li fi ma razaqtani. Ini doa dia. Apa doa dia sekali lagi? Allahumma ghfirli dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi ma razaqtani. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan luaskanlah rumahku dan berkatilah rezeki yang telah Engkau berikan kepadaku. Berkah maknanya, tuan-puan, dia akan mencukupi, dia akan membantu kita untuk melakukan ketaatan. Ibadah kita bertambah, itu namanya berkat, tuan-puan. Kalau sekiranya kita dapatkan sesuatu tetapi menyebabkan kita makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ketaatan makin berat kita lakukan, maknanya itu bukan berkat, itu dah jadi istidraj. Maka tuan-puan nak dapatkan rumah yang selesa, yang boleh membantu tuan-puan untuk melakukan ketaatan, maka berdoalah dengan doa ni. Allahumma ghfirli dhanbi wa wasi'li fi dari wa barik li fi ma razaqtani. Selamat beramal, semoga bermanfaat, tuan-puan. Jadi tuan-puan kasih sekalian, ini dia nikmat pertama yang Allah sebutkan pada ayat yang ke-80 ini. Dan ada nikmat kedua yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan pada kita adalah nikmat-nikmat dalam bentuk kemah-kemah yang terbuat daripada kulit-kulit haiwan. Ini bercerita, tuan-puan, keadaan zaman Nabi SAW, zaman sahabat-sahabat, iaitu zaman dahulu, yang mana kebanyakan orang Arab ini hidup nomad, kan? Nomad artinya adalah berpindah-pindah. Maka mereka buat kemah di sini, duduk beberapa lama, ketika tempat tersebut sudah habis asbab rezeki dia pindah tempat yang lain pula. Dan untuk berpindah tersebut, mereka tak buat rumah permanen. Mereka hanya buat kemah-kemah saja. Daripada apakah kemah mereka itu? Kebanyakan mereka buat daripada kulit-kulit haiwan.
Karena terbuat dari kulit haiwan, dijelaskan oleh Allah kesannya apa dia? Tastakhifunaha yawma dha'nikum, yang mana kamu dapat ringan mengangkatnya pada waktu kamu bepergian, pada waktu kamu bermusafir. Wa yawma iqamatikum, dan juga pada waktu kamu menetap, bermukim di satu tempat, maka kamu ya dapat pindah-pindahkannya. Tak selesa dengan tempat ni, tuan-puan pindah tempat yang lain. Tapi bayangkan kalau rumah tuan-puan tak permanen, nak pindah macam mana? Susah kan? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita kemudahan, iaitu kemah-kemah yang terbuat daripada bulu, iaitu kulit-kulit haiwan. Itu sekarang. Itu dahulu tuan-puan. Sekarang tuan-puan orang buat kemah daripada apa? Daripada plastik, kan? Daripada kain kadang-kadang, kan? Jadi berbeza dah. Jadi keadaan lain. Ya, jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan perkara ini sesuai dengan konteks masa. Ingat, ayat Al-Quran berbicara kepada orang yang ada pada masa itu sehingga mereka dapat tangkap, dapat merasakan nikmat-nikmat Allah. Saya yakin tuan-puan, apabila Al-Quran itu turun zaman kita, bahasa dia akan berbeza. Ungkapan-ungkapannya akan berbeza. Mungkin tuan-puan dia tak cerita lagi pasal apa tu, kulit-kulit haiwan lagi, kan? Tapi dia cerita tentang mungkin teknologi, macam mana nak buat ini, macam mana nak buat itu, dan itu adalah anugerah Allah. Dari mana anugerah Allah sebut? Iaitu idea kita dapat buat daripada benda-benda yang semua itu menggunakan menggunakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kita di dunia ini yang tak menggunakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala? Semua kita menggunakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, syukurilah nikmat Allah ini, ya. Dan yang ketiga tuan-puan, Allah sebutkan nikmat dalam bentuk adalah alat-alat rumah tangga, pekakas rumah yang Allah Subhanahu Wa Taala pada zaman tersebut buatkan daripada bulu-bulu kambing, bulu biri-biri, unta, kan? Daripada haiwan-haiwan. Yang dimaksudkan di sini tuan-puan dan saya, iaitu perkakas rumah yang diambil dari makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana pada waktu itu banyak digunakan itu bulu-bulu kambing, kan? Apa digunakan untuk bulu daripada bulu? Digunakan untuk katil ataupun istilah dia apa? Tilam, kan? Kita sekarang ni spring bed, kan? Mana lembut, kita tak guna lagi dah Ustaz, kapas. Dulu orang tilam dia daripada kapas, kan? Sekarang lagi canggih Ustaz. Tapi secanggih manapun juga pasti akan menggunakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekali lagi saya kata bahawasanya Allah menyebutkan tu bulu kambing, biri-biri dan unta ini untuk orang zaman itu tangkap. Bayangkanlah kalau sekiranya dia cerita untuk dengan bahasa zaman sekarang, tentu orang zaman tersebut tak dapat tangkap, maka mereka susah untuk bersyukur. Dan tujuan Allah menyebutkan nikmat-nikmat ini nanti supaya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin rasa berhutang budi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Perasaan berhutang budi dengan Allah ini adalah perasaan yang bagus yang menyebabkan kita makin taat kepada Allah. Ibadah yang kita lakukan dengan atas asas itu kita memang perlukan dari kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita ibadah tuan-puan kerana terpaksa, ya. Allah yang paksa, tidak. Tapi ibadah yang datang dari kita, ya Allah, begitu banyaknya nikmat yang kau berikan kepadaku, ya Allah, takkanlah dengan hanya solat ini saja aku nak berkira, dengan zakat yang tak seberapa ini aku nak berkira, kan? Kita merasa berhutang tersebut. Makanya agama salah satu asal katanya daripada adain, kan? Adain atau mana ada hutang. Terasa berhutang. Berhutang dengan siapa? Berhutang dengan Allah pencipta kita, pemberi rezeki kepada kita. Baik. Ada lagi tak nikmat yang lain yang disebutkan oleh Allah pada ayat ini? Ada lagi. Iaitu kata Allah Subhanahu Wa Taala, wa mata'an ilahin. Wa mata'an. Mata'an maknanya adalah kesenangan. Iaitu perhiasan.
yang kita gunakan. Kita ambil iaitu kulit-kulit, bulu-bulu kambing biri-biri tersebut untuk perhiasan. Perhiasan apa dia? Mungkin untuk tuan-puan baju, mungkin juga untuk selimut, kan? Mungkin juga untuk apa lagi? Saya tak kerti sangat mengenai barang-barang ni tuan-puan ya, yang mana daripada bulu. Kalau tak silap tuan-puan, untuk orang letak dekat apa itu? Dekat bulu mata, dekat mata ke, tu pakai bulu kan. Wallahu alam, saya tak kerti sangat minta maaf lah. Puan-puan tahu tu mengenai perhiasan-perhiasan agak apa lagi tuan-puan yang mana perhiasan terbuat daripada bulu-bulu kambing, unta dan biri-biri ni, tuan-puan sebutlah Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian. Dari segi tadabbur kita terhadap ayat ini tuan-puan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hal-hal yang tadi itu nak menunjukkan bahwasanya Allah sentiasa menyediakan sesuatu untuk kemudahan dan kesenangan manusia. Begitu spesialnya manusia ini sehingga Allah sediakan, Allah ciptakan, Allah adakan untuknya rumah untuk ditinggali, kemah-kemah untuk dia menginap di sana, kan? Dibuat pula tuan-puan, apa tadi lagi? Pakaian-pakaian, perhiasan-perhiasan, alat-alat rumah tangga. Allah Subhanahu wa taala mudahkan untuk kita semua. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, betapa pemurahnya Allah ya tuan-puan, betapa penyayangnya Allah Subhanahu wa taala sehingga dia bagi kepada kita apa yang kita nak. Dan tuan-puan yang kasih sekalian, di antara yang saya selalu ingat tuan-puan betapa dahulu waktu menyewa rumah tuan-puan. Ya Allah, ketika menyewa rumah tu tengok, ya Allah alangkah baiknya Allah aku dapat rumah sendiri, ya kan? Saya duduk tak payahlah nak duk risau mengenai sewa, nak bayar kat orang, ya kan? Dan kalau nak bayar pun rumah itu jadi milik kita sendiri, ya kan? Kita kadang-kadang tuan-puan kita sewa-sewa tuan-puan rumah itu untuk orang lain, kita bayar untuk orang lain. Tuan-puan teringin sangat. Allah bagi tuan-puan. Dan saya yakin di antara tuan-puan pun seperti itu juga. Jadi syukuri ni tuan-puan. Ya Allah, betapa banyaknya Allah beri apa yang kita inginkan, apa yang kita perlukan, apa yang kita harapkan Allah bagi tuan-puan. Kenapa kita nak menjauh daripada Allah lagi tuan-puan? Kenapa kita nak tak merasa berhutang dengan Allah Subhanahu wa taala? Rasa malu, segan tuan-puan. Segan dengan Allah Subhanahu wa taala karena mengabaikan perintahnya, melanggar larangannya tuan-puan. Ya Allah, segan. Keluh hati kita tuan-puan daripada melambat-lambatkan solat, tidak membaca Al-Quran, ya kan? Tidak berzikir, kita hanya berzikir dengan dunia kita, berzikir dengan ini, dengan itu, dengan politiknya, dengan bisnisnya. Zikir kita tu je. Tapi tak ada zikir kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-puan yang kasih sekalian, sayang sekali. Jadi Allah Subhanahu wa taala sediakan asbab untuk kita tenang, asbab untuk kita terlindungi tuan-puan, asbab untuk kita mudah ke sana kemari. Allah Subhanahu wa taala sediakan sebenarnya. Cuma ada yang sedar, ada yang tak sedar, ada yang menggunakannya dengan baik, ada yang mensia-siakannya, dan kebanyakan manusia tuan-puan mensia-siakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ada dah, tapi dia tak guna. Dah tak guna tuan-puan, tak bagi pula orang guna. Kedekut, ya kan? So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka kita mesti merasa bahawasanya nikmat Allah begitu besar, maka kita beribadah kepada Allah dengan lebih hebat lagi insya-Allah. Baik tuan-puan, pada ayat 81 Allah Subhanahu wa taala
menambah lagi nikmat-nikmat yang lain untuk kita sedari, untuk kita ingati. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dengan nikmat apa dia? Yaitu tempat bernaung. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala." Allah jadikan daripada setiap yang diciptakan itu boleh kita gunakan untuk bernaung. Mana manusia ini istimewa tuan-tuan dan guys sekalian. Ya, awak pergi ke pokok, pokok itu boleh awak jadikan tempat bernaung. Bayangkanlah tuan-puan, kalau pokok tersebut tuan-puan mempunyai apa nama itu jenis yang marah pula tuan-puan, ketika tuan-puan bernaung tuan-puan dia tendang tuan-puan, apa rasa agak-agak ya. Tapi tak, alhamdulillah Allah jadikan pokok tempat bernaung. Tuan-puan pergi ke satu tempat ya kan, tuan-puan dapatkan bahwasanya ada batu dan batu tersebut boleh tuan-puan bernaung ya. Tuan-puan boleh gunakan dan batu pun tak marah ya kan. Alhamdulillah nikmat Allah Subhanahu daripada yang diciptakan oleh Allah, kamu boleh gunakan untuk kamu bernaung, kamu berlindung, kamu mempertahankan diri kamu. Ya Allah. Ya. Dan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tempat tinggal kamu bukan hanya dekat tengah bandar saja, di gunung gandang pun kamu boleh buat tempat tinggal. Maka Allah Subhanahu wa ja'ala lakum minal jibali aknana. Dan dia jadikan bagi kamu di gunung gandang tersebut tempat untuk tinggal juga. Maka ada orang suka tuan-puan tinggal di tengah-tengah hutan kan. Tinggal di tempat-tempat yang sunyi. Yang tak ada orang kacau. Tengah bandar ni bising kata. Macam-macam hal berlaku. Saya nak duduk jauh dia kata. Maka duduklah di tengah-tengah hutan tuan-puan. Dan Allah mudahkan. Ada yang buat rumah di atas pokok ya kan. Masya Allah ketika tengok cantik bukan main kan. Kita pun teringin, ya Allah, dapat rumah ni kan best tuan-puan. Masalah tuan-puan ketika dapat pula rumah tersebut 3-4 bulan lepas tu boring dah. Aku nak tengah bandar balik lah kan. Inilah manusia tak bersyukur tuan-puan. Akhirnya tuan-puan orang yang duduk di tengah laut, tengah apa tu, tengah hutan tuan-puan berkeinginan nak duduk tengah bandar. Orang yang duduk tengah bandar, tengah kota tuan-puan berkeinginan nak duduk di tengah hutan tuan-puan. Yang mana kesimpulannya adalah di mana kita duduk sekarang ni kita bersyukur. Nanti Allah bagi kemudahan kita untuk duduk di tempat tersebut. Maka melanconglah sekali-sekali ya kan, masuk dalam hutan, pergi ke Cameron Island, nampak view yang cantik ya kan. Seronoklah 3-4 hari ya kan. 5-6 hari dah boring dah, nak balik rumah lah dia kata. Inilah perangai manusia. Maka kita buat background hari ni tuan-tuan, background hutan kan. Sebab apa? Nak mengingatkan kita pada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang mana sebagai manusia diberi kemudahan oleh Allah untuk membuat rumah di tengah-tengah hutan tuan-tuan. Dan Allah Subhanahu wa taala menambahkan lagi nikmatnya kepada manusia. Apa lagi? Yaitu kata Allah Subhanahu wa ja'ala lakum وَجَعَلَ لَكُمْ سَرَابِيلَ تَقِيكُمْ مِنَ الْحَرِّ. Dan dia jadikan bagi kamu pakaian-pakaian yang dapat melindungi kamu daripada sejuk dan panas. Ada pakaian panas kita, ada pakaian musim sejuk kita. Musim sejuk ya kan, dia pakai baju yang tebal-tebal. Alhamdulillah kita tuan-puan di Malaysia ataupun di Nusantara ni tuan-puan tak payah tukar pakaian. Kalau sekiranya di tempat bermusim tuan-puan musim sejuk lain pakaiannya, musim apa lagi panas lain lagi pakaiannya ya kan. Ada jenis-jenis pakaian. Dah musim panas tak boleh lagi dah pakai pakaian yang musim sejuk. Alhamdulillah tuan-puan kita tak sampai kepada tahap itu. Maka kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, Allah tempatkan kita di negeri yang stabil ini. Negeri yang apa namanya itu semua mudah ya kan, tak susah kita. Dan ada juga tuan-puan dan guys sekalian ketika nampak snow ya kan. Bestnya duduk kat snow. Anak saya di antara tuan-puan yang bestnya dapat main snow dia. Dia tak tahu kalau snow tersebut sejuk ya kan. Seronok dia sekejap aja pegang-pegang dia, tapi dah lama lepas tu kita akan rasa sejuk. Tulang-tulang kita rasa apa itu menggigil ya kan.
So tuan-puan dan kasih sekalian, kita seronok tuan-puan untuk pergi tempat yang ada salji tersebut. Berapa lama tuan-puan? Mungkin dalam seminggu, 2 minggu tuan-puan seronok. Tapi dah lebih pula tuan-puan Oh, sejuk bukan main. Dulu saya belajar tuan-puan ada tempat yang mana tempat yang musim sejuk ada tuan-puan. Ya Allah, musim sejuk tuan-puan Ingat nak berselimut je dalam bilik tuan-puan. Tak nak pergi kelas. Tak nak pergi belajar, ya kan? Tapi karena tanggungjawab tuan-puan kita dah memang nak pergi belajar sana, keluarkan jugalah. Musim sejuk lah orang belajar kan. Musim panas pula tuan-puan, panas bukan main tuan-puan. Kita nak keluar pula, ya Allah panasnya. Di Libya tuan-puan, panas. Masya Allah, ya kan? Menyebabkan kita rasa, ya Allah, tak naklah ke mana-mana. Bertuah kita tuan-puan. Kita di Malaysia, di Nusantara tuan-puan. Yang mana kita musim sejuk, tak kita keluar, musim panas pun keluar, panas dia tak panas sangat, ya kan? Sejuk dia tak sejuk sangat. Tapi tuan-puan, dalam keadaan seperti itu pun ramai di antara kita komplain. Hujan lagi dia kata. Panas lagi. Sebenarnya panas yang ada di tempat kita tak seberapa dibandingkan panas di negeri yang memang panas tuan-puan. Saya ingat lagi di Libya tuan-puan panas sampai nak dekat 45 darjat Celsius tuan-puan. Bayangkan tuan-puan masak kepala otak kita, ya kan? Kalau pergi keluar tu. Tapi alhamdulillah tuan-puan, kita tak adalah panas, tapi komplain apa ni tak ada aircon, ya kan? Panaslah, pada panas sikit je cuma. Saya tahu tuan-puan tempat kita ni sepanas-panas mungkin hanya 32 darjat Celsius saja. 32, 33 mungkin. Tapi di negara seperti negara Arab tuan-puan itu boleh sampai 40, 45, ada yang 50. Masak tuan-puan. Memang masa musim panas kalau kita ini kita akan duduk di rumah saja ataupun kita keluar betul-betul pergi pantai, ya kan? Mandi. Itu orang negara panas tersebut mereka akan keluar. Dan kalau tak kalau dia keluar tuan-puan akan bungkus muka dia tu. Itu orang Arab tuan-puan pakai purda, pakai apa namanya itu penutup muka tersebut. Sebab apa dia akan tahan panas. Dan juga akan menghalangnya daripada habuk-habuk, sehingga dia tak tak masuk dalam hidungnya, dalam mulutnya mungkin. So tuan-puan kasih sekalian, ini nikmat Allah bagi kepada kita. Nikmat kita berada di tempat yang selesa dan disediakan untuk kita pakaian-pakaian. Dimunculkan kepada kita idea macam mana nak mendapatkan pakaian di musim sejuk, di musim panas. Masya Allah. Manusia dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang begitu banyak. Dan tuan-puan yang kasih sekalian, selain itu apa lagi tuan-puan Ini yang selanjutnya ada diberikan kepada kita pakaian baju perang pula. Taqikum. Yang akan melindungi kamu. Taqikum ba'sakum. Melindungi kamu dalam peperangan sehingga terselamat daripada serangan musuh. Dimunculkan idea kepada manusia untuk membuat pakaian perang. Kalau sekarang ni tuan-puan baju kalis peluru, ya kan? Baju dia tersebut kalau ditembak peluru itu akan melantun balik. Tak kena dia apa-apa. Ini nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nikmat hissi mulanya, maka jadilah dia nikmat nikmat maknawi asalnya tuan-puan dalam bentuk ilham dan hidayah Allah bagi, dia menjadi nikmat hissi yang kita dapat gunakan untuk kemudahan hidup kita. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, pada ujung ayat tersebut ini yang perlu kita pegang untuk menjadi tadabbur kita tuan-puan. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat tersebut? Kadzalika yutimmu ni'matahu 'alaikum. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala akan terus menyempurnakan nikmatnya kepadamu. Perkataan yutimmu tuan-puan itu dalam bentuk fi'il mudhari'. Dalam bahasa Arab, fi'il mudhari' ini menunjukkan istimrariyah, yaitu berterusan, continuously. Kadzalika yutimmu ni'matahu 'alaikum. Allah akan terus sempurnakan nikmat-nikmatnya tuan-puan. Sehingga apa yang memang dah ditentukan oleh Allah, Allah bagi kat kita. Rezeki ketetapan yang Allah memang dah tetapkan untuk kita tuan-puan, dia tak akan pergi ke mana.
dia pasti akan bermuara kepada kita. Cepat atau lambat dia akan sampai di pangkuan kita. Ya, akan lengkapkan nikmat tersebut. Sehingga orang meninggal dikatakan wafat. Wafat apa makna tuan? Sempurna dah. Lengkap dah. Lengkap dah nikmat yang dia dapatkan. Maka orang tak akan mati tuan-puan melainkan sudah lengkap apa yang patut dia dapat. Ya. So kata Allah Subhanahu kadzalika yutimmu ni'matahum. Demikian Allah sempurnakan terus. Diberikan kepada kita rumah, diberikan kita pakaian, diberikan kita perhiasan, diberikan kepada kita perlindungan-perlindungan yang lain, ya kan? Bahkan kita kadang-kadang tuan-puan sekarang ni pakaian tak kita pakai pun sebenarnya beli juga. Nah ini yang kita tak best ni tuan-puan sekalian. Dah tahu saya pakaian tersebut dia beli mungkin hanya sekali je dia pakai, lepas tu dia tinggal saja. Ini membazir ni. Ini yang menyebabkan nikmat Allah yang lain terhalang daripada kita. Ini yang menyebabkan tuan-puan kita susah dapat kebahagiaan yang lain. Apabila kita mensia-siakan nikmat yang Allah bagi. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah akan terus sempurnakan. Dengan cara apa dia? Jangan cara kita bersyukur. Dengan cara kita menghargai yang apa yang Allah berikan ini akan menyebabkan Allah tambahkan lagi. Yutimmu ni'matahu alaikum. Allah sempurnakan nikmatnya. Dan tujuan Allah Subhanahu wa taala sempurnakan nikmat itu atau memberi kita nikmat demi nikmat apa? Di ujung itu la'allahum tuslihun. Ya. Tujuannya apa? Supaya mereka berserah diri kepada Allah. Tuslimun boleh kita manakan supaya mereka dapat mengamalkan Islam dengan lebih baik. Dibagi nikmat rumah yang luas supaya adalah jamaah kat rumah tersebut, ya kan? Ini rumah besar tapi tak pernah ada jamaah dalamnya. Tak ada majlis ilmu dalamnya. Kalau nak masukkan orang mungkin boleh 100 orang dalam rumah tersebut, tapi tuan-puan kering. Yang ada di rumah tersebut apa? Pesta ataupun parti, joget-joget, ya kan? Apa ni? Ini bukan menyebabkan manusia yuslimun, bukan dia nak menjadi lebih Islam lagi. Ini menjadi kafir ada lagi lah. Makin jauh daripada Allah adalah. Ini tak betul. Yang betul nikmat yang Allah bagi kepada kita menyebabkan kita makin satu adalah mengamalkan Islam dengan lebih baik lagi, menyebabkan kita tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau boleh lagi adalah hati kita makin berserah kepada Allah. Makin yakin, ya Allah, satu demi satu nikmat yang kau bagi ya Allah. Takkan aku tak percaya denganmu ya Allah. Ya. Apa yang kau tak bagi? Maka di antara kita masih ada risau lagi tuan-puan. Risau ini tak dapat, risau itu tak dapat. Ya Allah, tengok tuan-puan, tengok balik nikmat yang Allah bagi pada tuan-puan dan kasih sekalian. Doa-doa yang pernah tuan-puan sebutkan dahulu. Ya. Majoritinya dah Allah makbulkan tuan-puan. Dah Allah bagi tuan-puan. Keinginan-keinginan hati tuan-puan yang dahulu dan tuan-puan ada dalam diri tuan-puan. Cek balik tuan-puan banyakkannya dah dapat. Semestinya kita faham daripada itu. Akhirnya apa yang aku dapat tu akan dapat juga tahu. So aku kena yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan bagi juga nanti. Ini mesti ada dalam hati kita tuan-tuan. Jadi nikmat yang Allah bagi kepada kita disempurnakan satu demi satu. Semestinya makin tunduk patuh kita pada Allah, makin rajin kita mengamalkan amalan Islam, dan makin hati kita berserah dan bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tersebut makin terrealisasi dan makin nampak aplikasinya dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Jadi ini fungsi nikmat tersebut. Bersyukurlah, tuan-tuan. Dan tanda seorang bersyukur itu hatinya berserah kepada Allah. Dia lebih yakin dengan apa yang di tangan Allah dibandingkan dengan apa yang di tangan makhluk. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri kepada Allah saya mohon ampunannya. Pada kita semua saya mohon kemaafannya.
Dan kita akhiri majlis ilmu kita ini, dan siapa yang nak bersurai sila bersurai tuan-puan. Saya ingin tengok dahulu komen-komen tuan-puan. Sekarang dah 9.30 ya. Saya mohon maaf kalau sekiranya mengambil masa tuan-puan sekalian. So Kak Zawiyah, alhamdulillah ya Kak Zawiyah, syukur pada Allah Kak Zawiyah ya. Alhamdulillah atas nikmat ya pakaian dalam senario masa kini adalah PPE untuk lindungi daripada jangkitan COVID-19. Betul. Dimunculkan idea untuk membuat pakaian anti COVID-19 ya kan. Ini anugerah Allah Subhanahu Wa Taala ya. Okey, baru dapat masuk tadabbur. Tak apa ya. Siapa yang baru sempat tak apa ya. Dan juga kakak saya baru bergabung juga, Upi Hafizah ya. Ini kakak saya satu lagi. Biasanya Daniah Sulaiman ya. Selamat bergabung wahai kakanda. Dan juga kepada Kak Nurliza, baru sempat ya. Ini Kak Nurliza tadi. Kak Syarifah ya, bersyukur dengan apa yang ada kunci kebahagiaan. Betul ya Kak Kalsum Ahmad. Okey. Kak Rahimah Usman kata, rumahku syurgaku. Home sweet home. Itu mak saya cakap ya. Home sweet home. Bila dah tua, nak downsize. Ya Kak Syarifah. Macam itulah ya. Nak kecil-kecil je. Supaya kita apa? Dapat handle. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian. Terima kasih atas kesudian tuan-puan dapat bersama dengan saya pada pagi ini. Dan kepada Kak Emilia, Kak Fazaraim dan yang semua ni yang tak nampak ya. Kak Dalina dah miss 3 kelas. Okey, tak apa Kak Dalina kita ada record ya. Kak boleh tengok record saya pun dapat masuk 10 minit Ustaz. Tak apa Apapun juga syukran kepada semua ya. Jazakumullah, Umi Fauzia dan juga Kak Asmah kot Kak Rubia ya. Moga-moga kita semua sentiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu, rahmat dan maghfirahnya, serta dinaikkan darjat kita di dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.